Hai guys, dalam video kali ni saya tunjuk kat korang cara untuk korang nak mint ataupun upload korang punya artwork. First kali korang perlu ada artwork yang korang dah siap. Dan apa korang perlu buat adalah korang perlu buka dekat pentas.io dan korang klik korang punya profile. Dan dekat atas ni korang perasan ada create NFT. Jadi korang tekan yang tu, create NFT. Dan apa yang korang perlu buat sekarang adalah korang hanya perlu drag and drop sahaja korang punya file yang korang nak upload kepada sini. Contoh macam sekarang saya nak cuba upload botak king ni. So saya hanya perlu drag and drop saja, letak ke sini. Dan dah pun ada file dekat situ. Masukkan nama. Macam saya namakan saya punya CryptoX dengan cara macam ni, which is sekarang merupakan CryptoX yang ke-69. Dan masukkan description, apa yang korang nak explain berkenaan dengan korang punya NFT, which is kat sini korang boleh tulis apa-apa saja, sejarah, rahsia ataupun any description regarding korang punya NFT. Saya buat macam ni saja. Dan royalty ni maksud dia apa? Royalty masukkan percentage yang korang nak ambil daripada korang punya artwork. Contoh, sekiranya NFT saya ni saya letak 10% dan saya jual dengan pada harga RM10. Maksudnya bila ada orang beli, saya akan dapat royalty sebanyak RM1. Dan bila dijual dekat orang lain lagi dengan harga yang lain, maka saya akan dapat 10% royalty tu lagi. Macam saya sendiri, daripada CryptoX 0.50 sehinggalah CryptoX 100, royalty yang saya akan letakkan adalah sebanyak 9. Jadi tekan dekat agree dan korang hanya perlu create NFT saja. Dan bila dia dah siap, dia akan keluar pop-up macam ni, which is apa yang korang perlu buat adalah korang hanya perlu confirm saja. Gas fee yang dikenakan adalah sebanyak 0.0017, which is bersamaan dengan RM3 lebih tak silap saya. Korang tekan je confirm dan dia dah proses dan should be dah complete. Sekiranya korang punya artwork dia tulis proses lama-lama tapi dia tak keluar apa-apa, apa yang korang perlu buat hanya korang perlu tekan dekat extension ni dan korang perlu tekan kat MetaMask ni. Biasanya dia kalau korang tak aktifkan pop-up punya function, maka dia akan ada dekat sini satu macam tu. Dan korang tekan je MetaMask tu dan nanti korang just confirm saja. So should be korang punya artwork dah pun ada dekat dalam ni. Biasanya proses of minting ni sebabkan dia dalam blockchain system, macam biasa bila under BSC ataupun apa-apa yang berdasarkan blockchain system, benda tu perlu di-validate dulu. Untuk nak validate korang punya contract untuk nak masuk ke dalam blockchain system, perlu ambil masa lebih kurang 1 minit ke 2 minit. Itu biasa. Jadi korang hanya perlu refresh saja. Masih tak ada lagi, tak apa, korang refresh saja lagi. Okay guys, lepas 1 minit 2, maka artwork saya dah pun berjaya di-upload ke dalam saya punya profile. Jadi untuk sekarang korang perasan kat bawah ni tulis reserve kan, which is masih lagi tak ada harga. Jadi untuk korang nak mint ataupun korang nak letak harga, korang hanya perlu tekan dekat sini saja. Dan korang perlu tekan dekat add to marketplace. Dan kat sini korang boleh masukkan berapa harga yang korang nak listkan dalam marketplace. So korang dah masukkan kat sini, dekat bawah ni korang boleh tengok earning korang akan dapat sebanyak 0.0266, royalty sebanyak 9 dan marketplace fee adalah 2.5%. Dan korang tekan sign and update dan dia akan keluar pop-up macam ni dekat korang punya MetaMask. Dan gas fee yang dikenakan adalah 0.0007, confirm. Dan biasanya akan ambil lagi 1 minit 2 untuk nak berjaya dilistkan ke dalam korang punya profile. Dan sekarang korang tengok CryptoX 0.69 saya dah pun ada harga. Jadi apa yang korang boleh buat sekarang, korang hanya perlu tunggu sahaja sehinggalah benda ni mendapat adoption daripada orang, which is kalau ada orang yang berminat dengan korang punya artwork, dia akan beli korang punya artwork dan should be akan jadi macam ni, which is lepas ni sekarang owner dia adalah saya, murasx, dan lepas ni sekiranya kalau dah ada orang purchase, maka akan jadi nama mereka pula. Dan cara untuk nak check dia, contoh macam ni kan, korang tekan dekat gambar ni dan korang nampak ni, korang tekan dekat timeline, which is first owner ialah saya mint benda ni, murasx, dan Shaun ni beli daripada saya dengan harga 0.03 BNB. Berkenaan dengan payment, jangan risau, semua ni automatically akan masuk ke dalam korang punya MetaMask. Once dia purchase je, terus direct ke account MetaMask korang. Should be sekarang korang boleh check korang punya artwork dalam marketplace. Korang tekan dekat marketplace. Sekiranya korang unverified artist, korang tekan dekat sini. Sudah tekan unverified. Bila korang unverified, should be dah ada dekat sini sekiranya korang baru lepas upload. Okay guys, itu saja. Sekiranya korang rasa video ni bermanfaat, kalau korang nak lebih banyak tutorial, korang boleh komen dekat bawah. And make sure that please korang subscribe channel ni, sebab ini merupakan channel baru dan saya harap channel ni boleh grow ke 10k subscriber sebelum hujung tahun ni. Guys, thank you so much. Jumpa dalam next video.